panggilan telefon daripada Datuk Sri Anwar dalam pukul 2:30 pagi. Jadi ketika itu saya cakap dengan kau, we have to fight. Kita kena make sure kita kira betul-betul. Kan? Undi rosak pun dekat 800. I mean, how could it be? Saya kan kalah 348. Jadi we want to continue and fight. Kalau saya bagi Samsul ni status dengan Salvador lah, syarikat million-million. Saya bagi dia dapat menjadi businessman yang berjaya. Itulah kalau saya lah ketua. Saya akan, untuk Perdana Menteri lah contoh senang. Kalau saya Perdana Menteri, saya akan hadiahkan kawan saya banyak jasa ini.